Persidangan mahkamah pada hari ini dijalankan secara sidang video atas persetujuan semua pihak berikutan Perintah Kawalan Pergerakan di bawah fasa kedua Pelan Pemulihan Negara. Hakim yang bersidang pada hari ini adalah Yang Ahli Hakim Datuk Noorin Binti Badaruddin. Petisyen untuk permohonan masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya dan petisyen pertama WA-18-792-06/2020 Abdul Akib bin Abdul Jalil. Dengan izin Yang Arif, saya Abdul Akib bin Abdul Jalil, pempetisyen pertama. Yes. Mic. Datuk Azizah. Mohon maaf Ya Arif. Dengan izin Ya Arif, saya Hazizah Kasim, Peguam pengusul untuk pempetisyen pertama Abdul Akif bin Abdul Jalil. Dengan izin Ya Arif, Nurliza binti Abdul Aziz bagi pihak Jabatan Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, Lang Wiman bagi Majlis Peguam. Dengan izin Ya Arif, Terence Lee bagi Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan juga Selangor. Ya Arif, terima kasih. Dengan izin Ya Arif Hakim, izinkan saya terlebih dahulu untuk memperkenalkan pempetisyen yang pertama, Abdul Akif bin Abdul Jalil Ya Arif. Pempetisyen dilahirkan di Pusat Perubatan Ibu Kota Kuala Lumpur pada 17 Februari 1996. Beliau merupakan anak keempat daripada 4 orang adik-beradik lelaki hasil daripada perkahwinan pasangan Tuan Haji Abdul Jalil bin Kamaluddin dan Puan Haja Nur Syahadah binti Ibrahim. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Bandar Baru Selayang dan pendidikan di SMK Darul Ihsan. Seterusnya, pempetisyen telah ditawarkan menyambung pembelajaran di Sekolah Menengah Sains Banting sebagai pioneer batch di sekolah tersebut. Pempetisyen Yang Arif sememangnya bercita-cita untuk menjadi seorang peguam semenjak dari bangku persekolahan lagi dan telah menjadi impian ayahanda dan bonda pempetisyen untuk melihat anak bungsu mereka menjadi individu pertama dalam keluarga yang menerokai profesyen yang mulia dan terhormat ini. Berbekalkan semangat, beliau telah menjalani program asasi undang-undang di UiTM sebelum melanjutkan pengajian dalam bidang undang-undang di Fakulti Undang-Undang UiTM Shah Alam. Pempetisyen telah menamatkan pengajiannya pada Mei 2020 dan dianugerahkan Ijazah Sarjana Muda Undang-Undang dengan kepujian. Selanjutnya, pempetisyen Yang Arif telah menjalani latihan dalam kamar di firma Ketuan Ramli Yusof & Co di bawah tunjuk ajar dan bimbingan Datuk Seri Ramli bin Yusof. Semasa dalam tempoh latihan, pempetisyen juga telah menyambung pengajiannya secara separuh masa di tamatkan pengajiannya pada Mac 2021. Ya Arif, pada hari yang bersejarah ini, pempetisyen mengambil kesempatan untuk menzahirkan rasa syukur kehadrat Allah SWT kerana cita-cita pempetisyen untuk menjadi peguam bakal tercapai pada hari ini. Jutaan terima kasih yang tidak terhingga diucapkan kepada ayahanda dan bonda pempetisyen yang telah meletakkan kepercayaan yang tinggi dan berkorban masa, wang ringgit dan tenaga untuk membolehkan pempetisyen sampai ke tahap ini. Pempetisyen ingin menzahirkan rasa penghargaan kepada bonda pempetisyen Puan Haja Nur Syahadah binti Ibrahim yang telah diuji dengan penyakit multiple syndrome atrophy iaitu MSA Parkinson sejak tahun 2015 yang menyebabkan pergerakan beliau terbatas. Sepanjang hidup pempetisyen tidak pernah melihat suatu karakter yang begitu kuat menempuh ujian sebagaimana yang ditunjukkan oleh bonda beliau yang telah menjadi inspirasi kepadanya. Pempetisyen juga ingin menzahirkan
rasa penghargaan khas kepada ayahandanya Tuan Haji Abdul Jalil bin Kamaluddin yang tidak putus-putus memberi dorongan dan semangat untuk Pempetisyen melalui perjuangannya sebagai seorang mahasiswa undang-undang sehingga ke hari ini. Walaupun Pempetisyen terpaksa berulang-alik dari Shah Alam pada setiap hujung minggu untuk membolehkan Pempetisyen menjaga dan menyantuni bondanya, ayah Pempetisyen yang membantunya tidak pernah merungut walau sekalipun. Bagi Pempetisyen yang Arif, kedua-dua figura ini adalah sumber inspirasi dan pembakar semangat untuk Pempetisyen terus istiqamah meneruskan kerjaya sebagai seorang peguam. Jasa mereka tidak mungkin dapat dibalas, namun Pempetisyen berharap kejayaan pada hari ini sedikit sebanyak akan membanggakan mereka dan memberikan kegembiraan. Selain daripada itu, Pempetisyen juga ingin menitipkan ucapan penghargaan kepada abang-abang Pempetisyen Afdal Aizat, Afdal Afiq dan Afdal Akil di atas segala dorongan dan bantuan yang diberikan. Tidak lupa juga ucapan penghargaan kepada ahli-ahli keluarga besar Hajah Hafsah binti Abdul Majid dan keluarga besar Hajah Mahanum binti Muhammad Hashim yang menyaksikan upacara pada pagi ini. Selanjutnya, Pempetisyen ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Datuk Ramli bin Yusof yang telah banyak memberi nasihat dan tunjuk ajar kepada Pempetisyen sepanjang melalui program latihan dalam kamar ini. Pempetisyen juga merakamkan penghargaan kepada peguam-peguam yang beramal di Tuan Ramli Yusof & Co, iaitu Encik Adrian Silva Raju, Datuk Zamuddin Saleh, Puan Nur Amalina Muhammad Rosli dan Puan Alina Filzah Abdul Musin. Tidak dilupakan juga kaki tangan sokongan Puan Hartini Sarkandi dan Cik Khairunisa Muhammad Razman. Pempetisyen juga mengucapkan terima kasih kepada rakan pelatih Pempetisyen Cik Nurul Alia Muhammad Yusof, Pempetisyen kedua pada pagi ini yang telah banyak membantu sepanjang Pempetisyen pertama melalui sesi latihan dalam kamar. Selanjutnya ya Arif, Pempetisyen ingin mengucapkan terima kasih kepada individu-individu yang secara langsung dan tidak langsung menyumbang kepada kejayaan Pempetisyen pada hari ini, iaitu pensyarah-pensyarah dan para guru yang telah mendidik. Pempetisyen juga menzahirkan ucapan penghargaan kepada sahabat-sahabatnya Aziz Amzar, Danish, Aizuddin, Atif, Razik, Akmal Zazli, Nazmi dan Natasha, Aina Amira yang telah banyak memberikan dorongan kepada Pempetisyen. Akhir sekali, Pempetisyen menzahirkan penghargaan kepada semua pihak yang telah merealisasikan sesi online pada pagi ini. Ya Arif, saya percaya Pempetisyen adalah layak dan sesuai untuk diterima dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara menurut Akta Profession Undang-Undang 1976. Saya juga percaya surat cara Pempetisyen adalah teratur dan memohon supaya rakan-rakan bijaksana saya untuk memaklum balas mereka, Ya Arif. Tiada bantahan daripada Jabatan Peguam Negara, Yang Arif. Tiada bantahan Yang Arif. Tiada bantahan Yang Arif. Yang Arif, saya memohon kepada Mahkamah yang mulia ini untuk menerima masuk Pempetisyen sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara, Yang Arif. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Afdal Akib bin Abdul Jalil sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Afdal Akib bin Abdul Jalil dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin Ya Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini agar Pempetisyen Afdal Akib bin Abdul Jalil untuk menjubahkan dirinya sendiri, Ya Arif. Dipersilakan. Terima kasih Arif. Congratulations. Terima kasih, Ya Arif. Pempetisyen kedua
WA-18-857-07/2020 Nurul Alia binti Muhammad Yusof. Dengan izin Yang Arif, saya Nurul Alia binti Muhammad Yusof, Pempetisyen kedua. Yes. Dengan izin Yang Arif Hakim, sekali lagi saya Hajizah Kasim hadir di pihak Pempetisyen yang kedua Nurul Alia binti Muhammad Yusof dan bersama-sama saya rakan-rakan bijaksana saya yang telah diperkenalkan sebentar tadi, Ya Arif. Sebelum saya mengusulkan pendengaran permohonan pempetisyen untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, izinkan saya untuk memperkenalkan serba ringkas latar belakang pempetisyen kedua, Ya Arif. Pempetisyen telah dilahirkan di Pasir Putih, Kelantan pada 31 Disember 1995 dan merupakan anak ketiga daripada 7 orang adik-beradik kepada pasangan Encik Muhammad Yusof bin Ismail dan Puan Zainab binti Abdullah. Pempetisyen telah mendapat pendidikan rendah di SK Bukit Gading, Tanah Merah dan Sekolah Kebangsaan Sungai Petai, Pasir Putih sebelum menyambung pengajian sekolah menengah di Ma'had Saniah Pasir Putih, Kelantan. Setelah berjaya menamatkan pengajian peringkat menengah, pempetisyen telah melanjutkan pelajaran dalam bidang undang-undang di Pusat Asasi Universiti Islam Antarabangsa Malaysia sebelum menyambung pengajian ijazah di kampus utama UIA Gombak. Setelah menamatkan pengajian 5 tahun, pempetisyen telah berjaya dianugerahkan ijazah Sarjana Muda Undang-Undang Kepujian dan ijazah Sarjana Muda Undang-Undang Syariah dengan kepujian. Pempetisyen juga telah menjalani latihan dalam kamar di Tuan Ramli Yusof & Co di bawah bimbingan dan tujuk ajar rakan bijaksana Encik Adrian anak lelaki Silveraju. Di samping itu, pempetisyen juga menerima bimbingan dan tujuk ajar secara tidak langsung daripada Datuk Seri Ramli bin Yusof, Datuk Zamuddin Saleh, Puan Amalina dan Puan Aliza Filza sepanjang tempoh latihan tersebut. Dan pempetisyen telah menyempurnakan latihannya pada April 2021. Yang Arif Hakim, pada hari yang bersejarah ini, terlebih dahulu pempetisyen ingin memanjatkan kesyukuran kehadrat Ilahi kerana dengan izin dan kurnianya, pempetisyen masih diberi peluang untuk merasai nikmat pada hari yang bersejarah ini. Pempetisyen ingin mendedikasikan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada kedua ibu bapa pempetisyen di atas segala sokongan dan dorongan yang tidak berbelah bagi. Segala penat lelah dan jerih perih mereka dalam membesarkan pempetisyen dalam segenap segi adalah tidak terbalas dan akan dikenang sehingga ke akhir hayat. Kehadiran kedua ibu bapa dalam hidup pempetisyen adalah anugerah yang tidak terhingga nilainya dan pempetisyen yakin kejayaan pada hari ini dicapai adalah hasil berkat doa dan kesungguhan kedua ibu bapa pempetisyen. Tidak dilupakan juga ucapan terima kasih kepada seluruh ahli keluarga pempetisyen iaitu Faiz, Zalina, Fatin, Muaz, Azim, Syakira, Fahim, Akif Anaki dan Hana Sumaya. Di atas segala bantuan dan sokongan yang diberikan kepada pempetisyen dalam mengejar impian ini. Mereka telah menjadi tulang belakang pempetisyen dan segala sumbangan yang diberikan amat-amat dihargai oleh pempetisyen. Selanjutnya, pempetisyen juga ingin mengambil peluang ini mengucapkan penghargaan dan terima kasih kepada pengajar pempetisyen Encik Adrian Silveraju di atas kesudian menerima pempetisyen sebagai pelatih dalam kamar beliau dan seterusnya dengan sabar mendidik dan berkongsi ilmu dalam selok-belok dunia perundangan dari segi praktikal. Pempetisyen juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh peguam cara dan kaki tangan Ketuan Ramli Yusof & Co. Pempetisyen bersyukur di atas kehadiran rakan pelatih dalam kamar iaitu Encik Afdal Akif di atas budi baik yang diberikan sepanjang pempetisyen kedua melalui sesi latihan dalam kamar tersebut. Yang Arif Hakim, pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakannya Afwa Atikah Nadia, Nik Hasmida Atira, Amalina Fatal Aptikal, Ainur dan Adiba yang telah sudi hadir dan membantu pempetisyen selama ini.
Mereka inilah yang sentiasa berada di sisi dan meniupkan sokongan moral di saat-saat Pempetisyen melalui hari-hari yang sukar. Sepanjang tempoh 5 tahun pengajian tidak akan bermakna tanpa bantuan daripada semua individu yang telah disebutkan tadi. Pempetisyen juga ingin menzahirkan ucapan terima kasih kepada semua guru dan pensyarah di atas segala ilmu dan tunjuk ajar yang dicurahkan sehingga membentuk diri Pempetisyen pada hari ini. Pempetisyen juga yang Arif dengan izin untuk menyampaikan serangkap pantun, pergi ke pasar membeli gamat, terjumpa pula si gadis Jawa. Budi baik kalian kekal tersemat, akan dikenang hingga ke hujung nyawa. Yang Arif Hakim dengan izin Yang Arif, saya percaya Pempetisyen merupakan seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan saya percaya semua surat cara adalah teratur dan saya memohon maklum balas daripada rakan-rakan bijaksana saya Yang Arif. Tiada bantahan Yang Arif. Tiada bantahan Yang Arif. Tiada bantahan Yang Arif. Dengan itu Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon supaya Mahkamah yang mulia ini membenarkan Pempetisyen Nurul Alia binti Muhammad Yusof diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Nurul Alia binti Muhammad Yusof sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nurul Alia binti Muhammad Yusof dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Arif. Saya dengan ini memohon kebenaran dari Mahkamah yang mulia ini agar Pempetisyen Nurul Alia binti Muhammad Yusof untuk menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih Arif. Congratulations. Thank you Datuk Hazizah. Pempetisyen ketiga WA-1185-09/2020 Kamzen Kit. Dengan izin Yang Arif, nama saya Kumzen Kit, Pempetisyen ketiga. Yes. Ya, dengan izin Yang Arif, saya KL Wong, Peguam Pengusul mewakili Pempetisyen ketiga Kumzen Kit pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana yang masing-masing mewakili pihak Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur telah pun diperkenalkan tadi, Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya pohon kebenaran untuk meneruskan dengan ucapan dalam bahasa Inggeris, Yang Arif. Yes, please Datuk. Much obliged, my lady. Allow me, my lady, to introduce the brief background of your petitioner this morning. My lady, both in the year of 2020 and 2021 have been increasingly challenging times, a time of disruption in the life of our country, a disruption that has brought grief to many of us in terms of financial difficulties and also livelihood. And it has certainly has an impact and also enormous changes to the daily lives of all of us. The year 2020 is also a memorable year for the petitioner as he had managed to complete his Bachelor of Laws on a time despite no face-to-face learning or lectures, though it was the petitioner's final semester in the School of Law at the University of Malaya. My lady, the petitioner was born on 20th of August 1996 in Kuala Lumpur, and he is the eldest son to Mr. Kum Yat Kiong and Madam Lee Yok Yan. Upon completion of his SPM at Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Titiwangsa in 2013, your petitioner continued his STPM studies at both SMK Puteri Titiwangsa and SMK Maxwell.
In 2016, your petitioner had begun his tertiary studies in law school at the University of Malaya, in which the petitioner had never dreamt of. And after 4 years of studies in UM, he was conferred a Bachelor of Laws degree with honors in September 2020 last year. As soon upon his graduation, your petitioner commenced his pupillage at Mrs. Arifin and Partners under the tutelage of Mr. Stephen Wong Chin Fong. Throughout his 9 months of pupillage, he was exposed to general litigation, banking litigation, and corporate work, which had greatly widened the horizon of the petitioner. These 9 months of pupillage also inspired the petitioner to think that the importance of pro bono and providing legal aid services to some people in the society who were being marginalized and desperately seeking help. The petitioner also realized the importance of such pro bono and legal aid services to the society ever since his involvement in the legal aid clinic and his alma mater, University of Malaya, and his internship at the KL Legal Aid Department. Now, on this special day, your petitioner would like to acknowledge and express his utmost gratitude to his family and his loving parents, Mr. Kum Yet Hyong and Madam Lee Yok Yan. There is no words that could express how grateful the petitioner is for your endless love, encouragement, support, and sacrifices that they have made to the petitioner to become a person who he is today. Your petitioner also wished to take this opportunity to apologize to his loving parents for the petitioner's bad temper, and the petitioner had finally realized and felt very grateful that how hard the petitioner's parents worked for his family ever since the petitioner was born. Not forgetting the petitioner's beloved younger sister, Yi Man, who had always been cheerful and supportive to the petitioner. To his grandparents, Mr. Lee Tam Sui and Madam Shak Su Chan, the petitioner would like to thank for taking care of him ever since the petitioner was born and been waited this special day of the petitioner for so long. He would like to thank his aunties and uncles for their unwavering love and encouragement. Your petitioner would also like to convey heartfelt appreciation to his pupil master, Mr. Stephen Wong Chin Fong, for his invaluable guidance, opportunities, and advice throughout his pupillage. He would also like to record his appreciation to all partners, associates, and staff of Mrs. Arifin and Partners, especially to Puan Mastura, Encik Azuan, Cik Farida, Puan Diana, Fazrin, and James, who have been sharing their respective and knowledge with him throughout his pupillage. The petitioner's chambering journey won't be the same without the presence of his learned sisters in Arifin and Partners, namely Izzati, Ran, and Iza, who had been the greatest supporting system to the petitioner and have been a tremendous help throughout his 9 months of pupillage. Your petitioner would also like to take this opportunity to express his appreciation to his high school friends, especially Shak, Sun Yu, Ivan, Harry, and Asiang. And last but not least, the petitioner wished to express heartfelt gratitude to his UM batchmates, especially to Po Shan, MK Yong, Eng Mei, Adam Huang, Kai Suan, and Benjamin for always being there for him to make the tough times more bearable. Now, the petitioner would also like to extract a quote from Ralph Waldo Emerson, and this is how it reads: "The purpose of life is not to be happy. It is to be useful, to be honorable, to be compassionate, to have it make some difference that you have lived and lived well." And lastly, Yang Arif, saya percaya bahawa semua surat cara Pempetisyen adalah teratur dan Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan dan bersesuai. Saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana yang mewakili badan-badan berkenaan tidak mempunyai bantahan terhadap petisyen ini. Tiada bantahan, Yang Arif.
Tiada bantahan Yang Arif. Tiada bantahan Yang Arif. Okay. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri memohon supaya pempetisyen Kum Zen Kit diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Kum Zen Kit sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Kum Zen Kit dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran untuk pempetisyen menjubahkan dirinya. Dipersilakan. Okay, I'm obliged. Terima kasih Yang Arif. Congratulations. Thank you, Datuk. Much obliged, my lady. Pempetisyen keempat WA-18-11-186-09/2020 Jong Chiren. Dengan izin Yang Arif, nama saya Jong Shiren, pempetisyen keempat. Yes. Ya, dengan izin Yang Arif, saya KL Wong sekali lagi, Peguam Pengusul mewakili pempetisyen keempat, Cik Jong Shiren pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili pihak Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur telah pun diperkenalkan tadi. Dengan izin Yang Arif, saya pohon kebenaran untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Yes, Datuk. Okay, much obliged, my lady. My lady, your petitioner's legal journey have definitely been exciting and overwhelming. She considers herself to be more than fortunate to be able to complete her pupillage amidst the COVID-19 pandemic. The unwavering love and support which she has received from all those around her is the greatest blessing of all. Your petitioner was brought up in the Borneo Island in the state of Sarawak, Kuching, where they have the loveliest tropical beaches and rainforests. She is the youngest child to Mr. Jong Kwee Seong and Madam Lim Boon Chu. They say it takes a village to raise a child. This is indeed true. The broad diversity of ethnics, culture, and languages have taught the petitioner and shaped her into the person she is today. In one way or another, the petitioner knew that she should always seek to contribute and give back to her beloved nation and to serve the people humbly in every role that she is given the opportunity. The petitioner understands that the role of an advocate and solicitor is a privileged one. This role allows one to voice out on behalf of those who feel that they are not being heard. With that in mind, the petitioner took up Bachelor of Laws degree with the University of London and graduated with a second-class honours in year 2018. She was then duly conferred the Certificate of Legal Practice in 2019. Soon after, she commenced her pupillage at Messrs. Arifin and Partners under the tutelage of my learned friend, Mr. Stephen Wong Chin Fong. My lady, on this special day, the petitioner would like to record her highest gratitude to her family, especially to her loving parents, Mr. Jong Kwee Seong and Madam Lim Boon Chu, who supported the petitioner unconditionally throughout her legal pursuit. Also to her beloved brother, Mr. Jong Kee Zi, and her dearest sister, Dr. Jong Liang Yuan, who stood by the petitioner's side in every step of the way. To her late uncle, Mr. Gerald Kwee, and his family, the petitioner would like to express thanks for treating her like their own child and for the invaluable advice to ensure that the petitioner is always making the best decision for her future. The petitioner would also like to convey her most sincere appreciation to her pupil master, Mr. Stephen Wong Chin Fong, for his invaluable guidance, opportunities, and advice throughout her pupillage.
she would also like to record her heartfelt appreciation to all partners, associates, and staff of Mrs. Arifin and Partners, especially Puan Mastura, Puan Diana, Ms. Gan, Iza, and Kit, who have been a tremendous help and treated her like families throughout her pupillage. Now, at this juncture, I would like to give my share of advice to your petitioner that the 9 months of chambering is coming to an end. What is coming now is the beginning of a lifelong experience in working as a lawyer. You may choose to become a conveyancer, or you can choose to become a litigation lawyer. If you choose to become a conveyancer, you only have 2 parties to deal with. One is the client, and the other one is the opposing lawyer on the other side. But if you choose to decide your career path as a litigator, you have 1 extra party to deal with, who is the judge. So my best of luck to your petitioner if she decides to endeavor a career in litigation is that you really have to read, really have to persevere, and really have to work towards it. And Yang Arif, saya percaya bahawa semua surat cara Pempetisyen adalah teratur dan Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan dan bersesuaian. Saya juga percaya rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan berkenaan tidak mempunyai bantahan terhadap petisyen ini. Ada bantahan Yang Arif. Tiada bantahan Yang Arif. Ada bantahan Yang Arif. Dengan ini saya dengan rendah diri memohon supaya Pempetisyen Cik Jong Shi Ren diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Jong Shi Ren sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Jong Shi Ren dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran untuk Pempetisyen menjubahkan dirinya. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations and thank you, Datuk. Much obliged, my lady. Always a pleasure to appear before my lady. Petisyen kelima WA-1206-09/2020 Nur Zafira Sabrina binti Zul Fauzi. Dengan izin Yang Arif, saya Nur Zafira Sabrina. Pempetisyen kelima. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya Karen Wilfred hadir bagi pihak Pempetisyen Nur Zafira Sabrina binti Zulfauzi. Bersama saya, wakil-wakil dari Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam dan Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah diperkenalkan sebelum ini. Yang Arif, izinkan saya memperkenalkan Pempetisyen. Pempetisyen telah dilahirkan pada 22 hari bulan September tahun 1997. Beliau merupakan anak sulung daripada 4 orang adik-beradik kepada Encik Zulfauzi bin Syamsuddin dan Puan Nurlida binti Muhammad Khalid. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Sinaran Budi Rawang, Sekolah Kebangsaan Jalan 3 Bandar Baru Bangi dan Sekolah Menengah Jalan 4 Bandar Baru Bangi. Beliau kemudiannya telah menyambung pendidikannya di peringkat asasi undang-undang di Universiti Teknologi Mara Dengkil dan telah menyambung pengajian Ijazah Sarjana Muda Undang-Undang di Universiti Malaya. Beliau telah berjaya menyempurnakan pelajarannya pada bulan Julai tahun 2020. Pempetisyen kemudiannya telah membuat keputusan untuk memulakan latihan dalam kamar di bawah bimbingan rakan bijaksana saya, Cik Diana Sheila,
di Tetuan Dian & Co pada bulan September 2020. Selain itu, Pempetisyen juga telah diberi tunjuk ajar dari Cik Syamala Jairaman sepanjang tempoh latihan dalam kamar dijalankan. Beliau telah menyempurnakan latihan dalam kamar pada bulan Jun 2021. Yang Arif, pada hari bersejarah ini, Pempetisyen ingin mengucapkan penghargaan kepada kedua ibu bapanya di atas setiap berkat doa mereka, kasih sayang yang telah dicurahkan, ilmu pengetahuan yang telah diberikan, pengorbanan, bimbingan dan kepercayaan tanpa ragu mereka kepada Pempetisyen. Tanpa kedua-dua insan ini, Pempetisyen tidak mungkin boleh berada di sini pada hari ini. Tidak lupakan juga adik-beradik Pempetisyen Irfan Adam, Nordina Sarah dan Nordania Sofia yang sentiasa ada dan memberi sokongan kepada Pempetisyen. Mereka inilah sumber kekuatan, semangat dan pemberi dorongan dalam usaha mengejar impian Pempetisyen. Seterusnya, Pempetisyen ingin berterima kasih kepada pengajar beliau, Cik Diana Sheila, atas segala bimbingan, kesabaran dan kepercayaan beliau dalam memberikan pendedahan dalam perundangan. Pempetisyen juga merakamkan penghargaan kepada Cik Syamala Jairaman kerana sering memberikan bimbingan dan nasihat untuk tidak putus asa dan percaya pada sendiri sewaktu Pempetisyen menjalankan latihan dalam kamar. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Cik Revati, Cik Tulasi dan Puan Kiran di atas tunjuk ajar, layanan yang baik serta bantuan dan nasihat yang diberikan sepanjang Pempetisyen menjalankan latihan dalam kamar di Tetuan Dian & Co. Mereka lah yang telah mewarnai kehidupan Pempetisyen sepanjang tempoh latihan di dalam kamar Tetuan Dian & Co. Di kesempatan ini juga Pempetisyen ingin berterima kasih kepada rakan-rakan seperjuangan di Universiti Malaya yang telah banyak membantu dan memberi sokongan kepada Pempetisyen untuk meneruskan perjuangan dalam bidang perundangan, terutama sekali Cik Aisyah Syaful, Cik Nadia Umaira, Cik Nur Aina dan Cik Aisyah Nur Syasha. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan kepada rakannya sejak dari sekolah rendah kerana sentiasa ada bersama Pempetisyen tatkala senang dan susah, Cik Raja Fatin Nabila. Akhir sekali, Pempetisyen ingin merakamkan penghargaan kepada semua orang yang pernah hadir dalam hidup Pempetisyen. Sesungguhnya, Pempetisyen amat bersyukur kerana bertemu dengan insan-insan yang baik dan banyak membantu Pempetisyen. Segala bimbingan, tunjuk ajar dan nasihat mereka tidak akan Pempetisyen sia-siakan. Yang Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan di bawah Akta Profesyen Undang-Undang dan kesemua surat cara Pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga percaya rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan berkenaan tiada bantahan. Tiada bantahan Yang Arif. Tiada bantahan Yang Arif. Tiada bantahan Yang Arif. Dengan itu Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah Mulia supaya Pempetisyen Nur Zafira Sabrina Binti Zulfauzi diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Nur Zafira Sabrina binti Zulfauzi sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nur Zafira Sabrina binti Zulfauzi dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran untuk Pempetisyen menjubahkan diri sendiri. Persilakan.
Terima kasih Yang Arif. Tahniah, and thank you, Madam Wilfred. Belajar Arif. Petisyen ke-6 WA-18-1295-09/2020 Luqman bin Zainal Fikri. Dengan izin Yang Arif, Luqman bin Zainal Fikri, Pempetisyen ke-6. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya K. Ganison, Peguam pengusul bagi Pempetisyen Luqman bin Zainal Fikri pada hari ini, Yang Arif. Yang Arif, rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor telah pun diperkenalkan terlebih dahulu, Yang Arif. Yang Arif, dengan izin saya mohon untuk kebenaran untuk berujar seterusnya dalam bahasa Inggeris, Yang Arif. Yes, please proceed, Datuk. Much obliged, my lady. My lady, please allow me to introduce your petitioner. Your petitioner was born on 19th May 1994 in Subang Jaya, Selangor, and is the eldest son of Mr. Zainal Fikri and Madam Zaleha. My lady, the petitioner received his secondary education in Victoria Institution, Kuala Lumpur, and completed his undergraduate study in law in Multimedia University, Malacca, where he was awarded Bachelor of Laws with honors in 2020. In September 2020, the petitioner commenced his pupillage at Messrs. Bahagian and Partners under the tutelage of my learned friend, Mr. Alvin Muhammad bin Atta Muhammad. Lady, on this special day, the petitioner would like to thank his wonderful parents and siblings, Razik and Emilia, for their unconditional love and support. The petitioner's sister, Emilia, is now pursuing her law degree at the International Islamic University, and she is currently in her third year. My lady, the petitioner would like to record his utmost appreciation for the opportunities to explore various practice areas of the law and guidance given by his people master, Mr. Alvin Muhammad bin Atta Muhammad. The petitioner also like to express his appreciation to the partners of Messrs. Bahagian and Partners, especially to the late Mr. Bahagian bin Sulaiman, Mr. Karamjit Singh Harbhajan Singh, and Ms. Aisha Binti Abdul Rahman, and also to one of the associate of the firm, Ms. Raihana Ashrin bint Arifin, who had given the petitioner invaluable mentorship and guidance. Last but not least, the petitioner would also like to thank all his good friends, especially Ms. Nazira Rohezat, for being there throughout the petitioner's journey in becoming an advocate and solicitor. My lady, on a personal note, it is indeed a pleasure and honor for me to be invited to move the petitioner's call today, because the petitioner's father and myself, some 30 years ago, chambered under the same master and started our journey and remained as good friends till this day. My lady, both the parents of the petitioner indeed proud, and the petitioner has made them proud, and may the petitioner be blessed with his all future endeavors. And my lady, with that, I verily believe that the course papers are in order, and there being no objection from my learned friends who represent the various bodies. Tiada bantahan Yang Arif. Tiada bantahan Yang Arif. Tiada bantahan Yang Arif. Okey, Yang Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan dan bersesuaian di bawah Aktah Profesion Undang-Undang. Maka saya dengan rendah diri memohon agar Pempetisyen Luqman bin Zainal Fikri diterima masuk dan didaftaraikan sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Much obliged, Meli. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Luqman bin Zainal Fikri sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Luqman bin Zainal Fikri dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Yang Arif, saya mohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini untuk membenarkan pempetisyen menjumahkan dirinya sendiri, Yang Arif. Dipersilakan. Much obliged.
Terima kasih Yang Arif. Congratulations and thank you, Datuk. Much obliged, my lady. Indeed a pleasure to appear before my lady, as usual. Pempetisyen ketujuh WA-1869-10/2020 Daniel Irfan bin Roslan. Dengan izin Yang Arif, saya Daniel Irfan bin Roslan, Pempetisyen ketujuh. Yes. Dengan izin Ya Arif, saya Hashim Ibrahim Ya Arif, Peguam pengusul bagi Pempetisyen terakhir iaitu Daniel Irfan bin Roslan Ya Arif, dan hadir bersama-sama saya pada pagi ini Ya Arif, rakan bijaksana saya yang mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Kuasa-Kuasa Peguam Selangor yang mana telah diperkenalkan sebelum ini Ya Arif. Dengan izin Ya Arif, izinkan saya untuk memperkenalkan sedikit Ya Arif latar belakang Pempetisyen terlebih dahulu Ya Arif. Pempetisyen ketujuh iaitu Daniel Irfan bin Roslan telah dilahirkan pada 21 Mei 1997 di Kuala Lumpur, dan Pempetisyen adalah merupakan anak ketiga daripada 3 orang adik-beradik kepada Puan Suzana binti Zain dan Allahyarham Roslan bin Amri, dan Yang Arif Pempetisyen juga merupakan anak saudara kepada Datuk Muhammad Yusof Zainal Abidin. Ya Arif, Pempetisyen telah dibesarkan di Kuala Lumpur dan telah menerima pendidikan awal di Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Malawati. Pada mulanya Ya Arif tidak pernah terlintas di dalam diri Pempetisyen bahawa beliau akan melangkahkan dirinya ke dalam bidang perundangan. Namun begitu, atas cadangan dan nasihat daripada ibu beliau, Pempetisyen telah melanjutkan pengajian di Universiti Teknologi Mara dan telah selanjutnya pada tahun 2020 telah dianugerahkan dengan segulung ijazah sarjana muda undang-undang ujian. Dan sejurus selepas itu Pempetisyen menamatkan pengajian di UiTM, Pempetisyen telah diberi peluang dan memulakan latihan dalam kamar di Tetuan Salahuddin Saidin and Associate di bawah pimpinan dan bimbingan Datuk Setia Salahuddin bin Saidin, di mana Pempetisyen telah menyempurnakan latihannya pada bulan Julai tahun 2021. Di samping menjalankan tempoh latihan selama 9 bulan, Ya Arif, Pempetisyen juga telah berjaya memperolehi diploma lepasan ijazah dalam bidang syariah dan amalan daripada UiTM juga Ya Arif. Pada hari yang bersejarah dalam hidup Pempetisyen ini Ya Arif, beliau ingin mengambil peluang untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan ribuan terima kasih kepada Datuk Setia Salahuddin Saidin atas peluang dan didikan yang diberikan. Dan juga kepada peguam-peguam terutamanya Puan Zulaika Aini, Encik Muhaimin dan Cik Siti Sarah, serta kaki tangan di Tetuan Salahuddin Saidin Associate yang tidak berhenti-henti memberi tunjuk ajar dan bimbingan kepada Pempetisyen selama 9 bulan yang bersama mereka. Pempetisyen percaya bahawa ilmu yang diperolehi daripada mereka merupakan ilmu yang amat penting, bukan sahaja untuk menjadi seorang peguam bela dan peguam cara, malah amat bernilai untuk dipraktikkan di dalam kehidupan Pempetisyen. Dengan izin Ya Arif, Pempetisyen juga ingin merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada ahli keluarga Pempetisyen yang sentiasa mendoakan serta memberikan didikan dan sokongan penuh tanpa mengharapkan apa-apa balasan, terutamanya ibu Pempetisyen yang tercinta iaitu Puan Suzana binti Zain yang telah menjaga, mendidik, memberikan nasihat serta menyokong cita-cita Pempetisyen tanpa sebarang keluhan dan tanpa mengharapkan apa-apa balasan kecuali hanya untuk melihat Pempetisyen berjaya di dalam kehidupannya. Dan seterusnya, Pempetisyen ingin mengucapkan terima kasih kepada ahli keluarga yang lain iaitu Datuk Pempetisyen Tuan Haji Zain bin Cik Mat, Allahyarhamah Ninda Aminah binti Yahya serta adik-beradik Pempetisyen iaitu Puan Fatin Nabila dan Cik Farid Haziq. Pempetisyen juga tidak lupa untuk menzahirkan penghargaan kepada rakan-rakan Pempetisyen iaitu Izzat Izzuddin, Hanisah Johari, Dayini Harun, Shazlin Ibrahim, Amirah Zahari, Hana Sweep, Fatim Monirah, Amir Zainul dan Nur Faizin, Muhammad Amiruddin, Ikmal Aizat serta ramai lagi yang turut sentiasa berada di samping Pempetisyen yang tidak berhenti memberikan sokongan kepada Pempetisyen.
tanpa nama-nama yang disebutkan ini, nescaya Pempetisyen tidak dapat berdiri pada hari ini di hadapan Mahkamah yang mulia ini. Dengan izin Yang Arif, saya sesungguhnya percaya Yang Arif, Pempetisyen adalah seorang yang layak untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Kuala. Dan saya percaya segala surat cara adalah dalam keadaan teratur, dan sekiranya tiada batahan saya daripada rakan-rakan bijaksana, saya dengan rendah hati memohon kepada Mahkamah yang mulia ini agar Pempetisyen diterima masuk dan disenaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Kuala. Ada bantahan Yang Arif? Tiada bantahan Yang Arif. Tiada bantahan Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya sekali memohon agar Pempetisyen Daniel Irfan bin Roslan diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Kuala. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Daniel Irfan bin Roslan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Kuala, dan juga memerintahkan nama Daniel Irfan bin Roslan dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin Arif, saya memohon kebenaran mahkamah untuk membenarkan Pempetisyen menyarung jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations and thank you Encik Hashim. Terima kasih. Dengan ini saya menjemput Yang Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Puan Nurliza Abdul Aziz, Wakil Yang Berhormat Peguam Negara Malaysia, Cik Leng Wee Min, Wakil Majlis Peguam Malaysia, Encik Terence Lee, Wakil Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur, para peguam pengusul yang saya hormati, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Pertamanya, izinkan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua peguam pengusul yang bijaksana kerana berkorban masa untuk hadir pada pagi ini bagi merealisasikan impian dan cita-cita para Pempetisyen kita pada hari ini. Anda telah menunjukkan contoh yang terbaik mengenai komitmen dan tanggungjawab yang perlu dilaksanakan dengan penuh hormat dan kesedaran akan keadilan. Anda telah melakukan keadilan kepada Pempetisyen pada hari ini, dan semestinya para peguam pengusul yang bijaksana pada hari ini telah menjadi sebahagian sejarah kehidupan para Pempetisyen. Congratulations as well to all the masters who had willingly and diligently shared their legal knowledge during the 9 months of pupillage period to all petitioners on the reality of this profession. I believe the petitioners have been taught about the do's and the don'ts of this profession. On a personal note, I must say this is a very special occasion to me as well. Let me disclose that a few names and a few persons who are actually mentioned and present today juga adalah merupakan sebahagian orang-orang yang telah melakarkan sejarah kehidupan saya. Bersama-sama kita pada hari ini adalah Datuk Wong, Datuk Andy Wong, yang untuk makluman semua, kami telah sama-sama menjalani latihan dalam kamar lebih daripada 30 tahun yang lalu, Datuk Wong. Yes, yes, my lady. Yes, di firma Guaman Screen and Co. Yes, you remember Datuk, we were sitting on the chambering lane in that a long time ago. Tetapi Datuk Wong telah berjaya diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara kerana telah melengkapkan tempoh chambering beliau selama 9 bulan. Saya
tidak layak diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara ketika itu kerana setelah 6,5 bulan menjalani latihan dalam kamar, saya telah dipanggil untuk memasuki perkhidmatan kehakiman dan perundangan. I wouldn't dare to reject because saya tidak mampu membayar beasiswa yang telah diberikan kepada saya pada ketika saya menuntut di universiti. It's a pleasure to have you with us today, Datuk Wong. Yes. Much obliged, Malaya. Yes, dan saya juga mendengar nama bekas ketua bahagian pendakwaan saya, ya, yang berbahagia Datuk Yusof Zainal Abidin, dan he makes me feel very old today because his nephew is now being called to the bar and is already a lawyer. Yes, dan saya juga gembira mendengar nama Datuk Setia Salihuddin yang juga merupakan ketua, my immediate superior when I was in AG's chambers long time ago. Ya, dan saya juga gembira di atas keadaan Encik Hashim, kami sama-sama merupakan colleagues, ya, dalam semasa kami berada di dalam perkhidmatan kehakiman dan perundangan. It's a good day, definitely. Yes. Terima kasih, terima kasih. For all of us, it's good to have everyone around here. And I would also like to congratulate, of course, the parents of the petitioners today. Kepada para ibu bapa pempetisyen hari ini, sama ada yang sedang menonton bersama-sama kita maupun yang belum atau akan menonton kemudiannya, saya ingin menyatakan bahawa hari ini adalah hari kejayaan tuan-tuan dan puan-puan juga. Kerana tanpa pengorbanan tuan-tuan dan puan-puan, para pempetisyen pada hari ini tidak akan dapat hadir untuk ditauliahkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara. Tahniah saya ucapkan. Dan khusus kepada Ibu Pempetisyen Abdal Akib bin Abdul Jalil, saya mendoakan semoga Allah berikan kesembuhan kepada beliau. Ladies and gentlemen, I am pleased to have the opportunity to address the proud ladies and gentlemen who a little while ago had been admitted and enrolled as advocates and solicitors of the High Court of Malaya. On behalf of the bench and everyone here, may I extend our warmest congratulations to each and every one of you on your great achievement. This is an initiative of the Malaysian judiciary to ensure that the petitioners are able to continue their careers in the legal fraternity. This is the new norm that is to be adapted by all parties in facing the COVID-19 pandemic. So we did not postpone, although we almost thought that we should have postponed all the long call hearings, but we decided not to. Yeah, in order to enable all of you to be admitted, to complete your pupillage and to be admitted to the bar. Of course, this is an important ceremony that marks one of the most significant milestones in the lives of these young ladies and gentlemen. Sharing their success and happiness are, of course, their parents and their loved ones. And these are my advice to all of you. And I sincerely hope that these useful tips for you to start, this will be useful tips for you to start your career in the legal profession. Number one, you are about to enter a noble profession, so they say. So as you begin your career in law, I ask you to take pride, not only in this profession, but in all its members. As a member of the bar, you have a responsibility to respect the court and the office of the judge, regardless of how incorrect you may feel was his or her judgment. You also have a duty to approach your fellow lawyers with respect. Remember that an increase in the volume or sharpening of the tone of an argument does not increase its persuasive reasoning or its legal significance. Ladies and gentlemen, each and every one of you has your own story of success. Many smooth sailing, but for some, maybe rough and difficult journey.
to be what and where you are today. More importantly, you have graduated from law school and have passed all the necessary examinations. Treasure and value what you have and make those people who had supported you proud of you by being a good and successful lawyer. You have struggled this far to earn this profession. Don't lose it, unless of course if you have made enough for yourself and you wish to retire. For those who had not read the Legal Profession Act 1976, please ensure that you read the relevant provisions of the Act carefully, as your conduct is being regulated by the Act and all relevant subsidiary laws made thereunder. So master the salient features in the LPA, and this will enable you to grasp the things you can and cannot do in order to sustain in this challenging profession. After years of study, you are now minutes away from becoming an advocate and solicitor. Actually, you have, right? So I must caution you that your education as an advocate and solicitor had just begun. Continue with your education. Always be inquisitive. Never stop learning. To be a good lawyer, you have to update yourself on the law, the courts, and development of the law. Please remember that the profession of law is not just a business. It transcends a mere occupation. It is a lifelong communal pursuit of justice. We should all do our duties in happy balance with dedication, honesty, decency, and full of integrity, and above all, the love for God and humanity. If you want to be successful in whatever you do, know what you are doing, love what you are doing, and believe in what you are doing. On that note, let me conclude by congratulating each and every one of you and your parents and loved ones once again on your admission to the Malaysian Bar. I wish you the very best of luck in your career at the bar. Ladies and gentlemen, for your kind attendance and attention, I thank you. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan, minta stopkan recording. Ya Arif, sesi bergambar.